Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Najib Perunafi terlibat agenda nak jatuhkan Perdana Menteri, kata pemimpin bersatu. Berita sepenuhnya, bekas Perdana Menteri Najib Razak perlu berlaku jujur apabila mempersoalkan kenapa darurat di Malaysia melibatkan penggantungan parlimen. Bidas Timbalan Pengerusi Tetap Bersatu Hashim Suboh. Berhentilah berpura-pura tidak tahu, terus membaling batu sambil menyembunyikan tangan. Beritahu rakyat Malaysia di negara manakah ada ahli-ahli parlimen yang gila nak menjatuhkan PM dan kerajaan sendiri. Segila sebilangan ahli-ahli parlimen di Malaysia tanpa mengira waktu soal Hashim pada hantaran di media sosial hari ini. Hashim mengulas cabaran Najib kepada Tengku Zafrul Abdul Aziz semalam yang meminta Menteri Keuangan menamakan sebuah negara dalam dunia yang menggantung parlimen atas alasan mahu menghadapi COVID-19. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.